Waalaikum and a very good morning to all my Form 4 students. Okay, so kita akan masuk chapter baru, progressions. Okay, so there are two types of progressions. The first one is arithmetic progressions and the second one is a geometric progressions. Okay, so for today's lesson, for today's video, we are going to look into 5.1, which is arithmetic progressions. Okay, so under 5.1, we are going to look several subtopics which are identifying arithmetic progressions. Then we're also going to derive the formula for the arithmetic progression Tn nth term. We're also going to derive the formula for the sum of the first nth term, which is Sn of the arithmetic progressions. And we're going to solving problems involving arithmetic progressions. Okay, so without further ado, kita tengok kepada definition of arithmetic progression tersebut. Okay, so arithmetic progression is actually a sequence, basically sequence of numbers such that each term is obtained by adding a constant to the term before it. Okay, so suppose you have a number A and then comma B, comma C and so on. Okay, so A, B, C dan seterusnya kita panggil dia sebagai sequence. Okay, dan setiap daripada nombor di dalam sequence itu kita panggil dia sebagai term lah. So this one is term, this one is term, and this one is also term lah. Okay, dan apa yang membuatkan sequence tersebut dipanggil sebagai arithmetic progression adalah bila mana setiap term, apabila kita nak cari term yang seterusnya, kita kena tambah satu constant yang sama untuk mendapatkan term yang seterusnya. Means that from A, in order to get from B, you have to plus something, let's say constant P. And from term B here, if in order to get the next term, we also must plus with the same constant P. Okay, so itulah kita panggil sebagai arithmetic progression. Okay, dan apakah yang dimaksudkan dengan P plus P plus P ni? So plus P lah yang kita panggil dia sebagai common difference. Okay, so kenapa difference? Sebab dia refer kepada apabila kamu tolak term yang besar dengan term yang kecil. So kalau kamu tengok dekat sini, D, which is the common difference, is equals to T2 tolak T1. Maksudnya term yang kedua tolak dengan term yang pertama akan dapat D. Dan this one also true for T3 tolak T2. Also true for 3, 4 minus T3. Okay. Right. So, contoh. Find the common difference for each of the following arithmetic progression. Okay, so kalau untuk ini kita ada negatif 35, negatif 21 dengan negatif 7. So in order to find the common difference, kita ambil yang second term, kita tolak je dengan first term ni. So minus 21 minus 35, you will get the answer. So bila kamu tekan, kamu akan dapat 6 lah. Negative 21 plus 35 kan. So kamu akan dapat 14. So this is the D lah, the common difference. Tengok B pula, you have 2 square root 3 and also 5 square root 3. So when you minus 5 square root 3, you minus 2 square root 3, you akan dapat jawapan dia 3 square root 3. So 3 square root 3 is a common difference. Dan begitulah seterusnya. Now determine whether each of the following sequence is an arithmetic progression and give your reason. So in order to determine whether the sequence is arithmetic progression is by finding the common difference lah. So untuk A ni, cuba kita tolak the second term with the first term. So 13 minus 9 is 4.
And then cuba kita tolak 17 minus 13, kita dapat 4. Then 21 minus 70, kita dapat 4. So, semua lagi, kita dapat difference yang sama. So, it is a common difference. So, kalau kita dapat difference yang sama, so yes, this sequence is arithmetic progression lah. Okay, macam tu je kamu nak tengok. Tengok B pula. 1, 2, 1, 4. So, kita cuba tolak lah. So, 1/4 minus 1/2. Kita akan dapat berapa Minus 1/2. Then 1/6 minus 1/4. Kita dapat 1/6 minus 1/4 dapat negatif 1/12. Negatif 1/12. So, bila once kamu dah dapat common difference yang berbeza, so, kita boleh conclude dia not arithmetic. Macam tu je. Okay. So, macam mana kita nak derive formula for n term ataupun Tn of arithmetic progression. Tn ni adalah macam it's kind of formula untuk menentukan arithmetic progression. Okay, so you have Tn, which is the nth term. Then A dekat sini adalah first term, term yang pertama. D adalah common difference. Dan N adalah number of terms. Okay, so this one kena hafal lah. So this one you must memorize. Kena letak dalam kepala otak tu. Contoh, find the 15th term. So, we know that formula Tn apa tadi? Tn sama juga dengan A tambah N tolak 1 D kan? So, kita cari dia punya D dulu. So, D sama juga dengan 2 tolak dengan negatif 4. So, kita akan dapat 6. Okay. And then we know that A dia dah bagi dekat situ, A dia adalah negatif 4. So, masuk je dalam formula. So, Tn sama juga dengan negatif 4 tambah N kita apa? Kita masukkan N kita adalah 15. So, 15 tolak 1. Masukkan dia punya D tu 6 lah. Okay, simplify. Negative 4 plus. This one is 14. 14 times 6 is 14 times 6. 14 times 6 is 84. Okay, so when you solve, you will get the 15th. Ataupun kita boleh tulis dia sebagai T15 adalah 80. Okay, boleh. Tengok B. Cari D dulu siap-siap. D dia adalah 5 tolak 6. Kita akan dapat 11. Dan terus cari T24 sama juga dengan A dah bagi kat situ. Negatif 6 tambah 24 tolak 1 darab 11. So, kita selesaikan. So, negatif 6 tambah 23 kan. Sebab tolak 1 darab 11. Then you will get the answer. 247. That's all. Now, given that arithmetic progressions with the first term, so terus tulis dia punya information given. First term adalah A, negatif 6. The common difference dia dah bagi 11. Dan dia dah bagi dia punya Tn adalah 1, 2, 6. So, kita nak cari the value of N. So, tulis balik formula. A tambah N tolak 1D. Dan kita masuk dalam formula. 126 sama juga dengan negatif 6 tambah 6 tolak 1 darab 11. Selesaikan. 126 sama juga dengan negatif 6 tambah 11N tolak 11. 11N bawa pergi sana yang apa
negative 17 tu. So 126 plus 17. You will get 143 here. Dan kita bahagi dengan 11. So you will get n is equals to 13. Macam tu je. Okay. So as long as you hafal formula and you tahu apakah komponen-komponen yang dalam formula itu, apa itu A, apa itu D, apa itu N, and you are good to go. Alright, self practice 5.2. So Encik Muiz starts to work in a company at a certain month. His first annual income is 36,000 ringgit, and the increment for the following year is 1,000. So kita tahu first annual maknanya pertama kan. So we know that the A is 36,000, and the increment for the following year maknanya setiap tahun dia akan meningkat sebanyak 1,000. So kita tahu itu adalah D, the 1,000. So calculate the number of years in which Encik Muiz needs to work in order for him to receive twice of his annual income. So kita nak cari apakah nilai untuk N, yang mana itulah formula tu, Tn sama juga dengan E tambah N minus 1D kan. Yang mana yang Tn ni adalah receive twice his first annual income. So twice maksudnya 36,000 tu darab je lah dengan 2. So kita akan dapat 72,000 sama juga dengan 36,000 tambah N minus 1D dia adalah 1,000. So kita susun, kita akan dapat 36,000 dekat sini sama juga dengan N minus 1, 1,000. Bawa 1,000 sana, kita akan dapat 36 sama juga dengan N minus 1. So N is equals to 37 tahun. So dia kena kerja selama 37 tahun. Barulah dia akan dapat dia punya annual income dia double. Okay. Now, soalan kedua. Find the yearly increment if his salary during the 6th year is 43,500. So, dia dah bagi T6. Dia adalah 43,500. So, masuk je lah. 43,500 sama juga dengan 36,000 tambah 6 lah. Sebab dia punya T6. So, 6 tolak 1 D lah kat sini. So, 43,500. Kita minuskan dengan 36,000. Kita akan dapat sini 7,500. 7,500 sama juga dengan 5D. So, D is equals to, bahagi dengan 5. Kita akan dapat RM 1,500. Okay. Now, kita nak derive formula untuk sum pula. Sum ni adalah hasil tambah of the first n term Sn of the arithmetic progression. Now, Sn is given by this formula. Sn is equals to n over 2 bracket 2a tambah n minus 1d. So, panjang sikit formula ni. So, of course, kamu kena hafal lah. Okay. So, again, Sn sama juga dengan n over 2 bracket 2a tambah n minus 1d. Now, since Tn is equals to a plus n minus 1d is also a last term, hence the sum of the nth term Sn can be expressed as follows. So, ini untuk formula yang kalau kita tahu dia punya last, maknanya kesemua sekali tu, Sn tu. So, ada dua formula lah. It's either you use this one or you can use this one. Sn equals to n minus 2, n over 2 bracket a plus l. Okay. Now, the nth term daripada Sn ni pula, okay, kita boleh obtain an nth term. So, the nth term of an arithmetic progression can be obtained by the formula of the sum of the first n term Sn. Contoh, to find the value of 10th term in an arithmetic progression, the sum of the first 10th term you minus with the sum of the first 9th term, which is T10 equals to S10 tolak S9. So, kalau kita nak cari certain term, kita boleh pakai this formula. Tn sama juga dengan Sn tolak Sn minus 1. Okay, sebab kita tahu, contoh dekat sini kan, dia kata S10 kan.
So S10 ni adalah hasil tambah 10 term. Okay. And then S9 pula adalah hasil tambah untuk first 9 term. So kita nak cari T10 kat situ. So that's why kita ambil yang S10 ni tolak dengan S9. Kita akan dapat satu term dekat sini T10. Okay. Contoh. Given that arithmetic progression blah blah blah, find the sum of the first 35 terms. Okay. So kita tahu A dia apa kat situ. A dia 4 and dia punya D adalah 3. So kita boleh pakai formula lah. So S35 is equals to N over 2. Cuba tulis formula kat sini dulu. Sn sama juga dengan N over 2. 2A tambah N minus 1D. So masukkan 2 4 tambah 35 sebab N dia 35. Kita masuk D dia 3. So kalau kamu tekan calculator, kamu akan dapat, you will get the 1925. 1925. Okay. And then you nak cari apa tu? The sum of the first nth term. So dia nak cari Sn kan. So Sn just masuk dalam formula je lah. N over 2 lepas tu 2 4 tambah N minus 1 lepas tu D dia 3 I think. So kita masuk je. So N over 2 8 tambah 3N tolak 3. So the answer is N over 2 8 tambah 3N tambah 5. Macam tu je. Kita nak utilize the formula. Okay. Now the sum of the first 10 term is 230. Dia dah bagi S10 adalah 230. Dan the sum of a subsequent term, subsequent 10 term. Subsequent maksudnya yang seterusnya. Maknanya S10 yang pertama adalah 230. Dan dia bagi lagi S10 yang seterusnya. Maknanya S10 tambah S10 kamu akan dapat S20. So dia itu adalah 630. Okay. Now find the first term and the common difference. So you have the formula again. Sn sama juga dengan N over 2 2A tambah N minus 1D kan. So kita masukkan S10 kita adalah 230 sama juga dengan 10 per 2 2A tambah N tolak 1 kan. N dia adalah 10. 10 tolak 1 adalah 9D. So 230 sama juga dengan 5 2A tambah 9D. Ni kita boleh simplify kat situ lagi. Kita buat 5 ke bawah. So kita akan dapat 46 sama juga dengan 2A tambah 9D. Okay. Now. So S20 adalah apa? S20 kat situ adalah bila mana kita tambah 2 ni. Okay. 630 tambah 230 which is 860 kan. So kita masukkan dalam formula S20 pula. So 860 sama juga dengan 20 bahagi 2 2A tambah 19D sebab N minus 1 So kita akan dapat, dan bila kita selesaikan kita akan dapat sini 860 sama juga dengan 10 2A tambah 19D dan bawa sini pergi sini kita akan dapat 86 sama juga dengan 2A tambah 19D. Okay. So basically kita dah membentuk satu persamaan serentak. So this is number 1 and this is number 2.
So apa yang kita boleh buat? Kita boleh buat 2 tolak 1. Sebab kita ada 2A ni, 2A. Okay, so kita boleh just minus saja. So 86 tolak 46 kita akan dapat 40. Dan 19D tolak D kita akan dapat 10D. So D dia adalah 4. So kita pakai 1 kat sini. 46 sama juga dengan 2A tambah 9 darab 4, 36. 46 tolak 36, kita akan dapat 10 sama juga dengan 2A. So A is equals to 5. So D is 4 and A is 5 lah. Dah siap. Okay, macam mana kita nak solving problems involving arithmetic progression So Mr. Tong ordered 1000 Form 4 mathematics textbook to be sold at his shop. He estimated that 10 books will be sold on the first day. So this is the keyword kat sini, first day. So kita tahu yang dia punya A dia adalah 10. 14 books on the second day, 18 books on the third day, and the following day with the same increment. Same increment. So dia adalah arithmetic lah, kita tahu. Okay, so kalau kita terjemahkan dalam bentuk sequence, kita akan dapat 10 kat sini, 14 kat sini, 18 and so on lah. Right. Apa lagi kita boleh keluarkan? Dia kata 1000 1000 tu adalah apa? Jumlah buku. Okay, so kita tahu yang 1000 tu adalah dia punya SN. 1000. Okay. And calculate the number of days for Mr. Tong to sell all the maknanya kita nak cari dia punya N kat sini. Okay. So apa yang kita boleh pakai? Kita boleh pakai SN kat situ Alright. So formula SN apa tadi? SN sama juga dengan N over 2 2A tambah N tolak 1 D kan. Okay. So we know that the SN dia adalah 1000 sama juga dengan N over 2 2A maknanya 2 darab 10 tambah N tolak 1, dia punya D dia adalah 4. Dan kita susun lah. So kita akan dapat sini 2000 sama juga dengan N 20 tambah 4N tolak 4 N 4N tambah 16. Lepas tu ini adalah 2000. So kita akan dapat sini 2000 sama juga dengan 4N kuasa 2 tambah 16N. So kita akan membentuk satu quadratic equation. 4N square tambah 16N tolak 2000 sama dengan kosong. Bahagikan semua dengan 4. Kita akan dapat N square tambah 4N tolak 500 sama dengan kosong. So bila kamu tekan kalkulator ni, kamu akan dapat dalam bentuk perpuluhan. Okay. So nanti kamu akan dapat N dia sama dengan 20.499 per tahun. Dan kamu round off kan, you will get 21 days lah. Okay. Dia akan dapat dua jawapan sebenarnya. Tapi lagi satu jawapan tu adalah negatif. So there is no negative days. That's why you ambil yang positif. Okay. Now calculate the increment of the books to sell each day in order for all the books to be sold in 10 days. So kita nak cari sekarang dia punya dia punya D. Okay, we know that jumlah buku dia adalah 1000 dan kita tahu dia punya N sekarang ni sebab dia kata N dia adalah 10 hari. So 10 per 2 20 tambah sekarang ni kita tahu dia punya N adalah 10 kan. So 10 tolak 1, kita nak cari dia punya D sekarang ni. Right? So sini kita akan dapat 200 sama juga dengan 20 tambah 9D. 180 sama juga dengan 9D. So D dia adalah 20. Okay, so dia kena jual 20 buku sehari. Dia kena jual sebanyak 20 increment in order for all the books to be sold in 10 days. Okay.
Okay, a wire with length of 240 is cut into 50 pieces. Dia ada satu wire yang panjang dan dia ada 15 pieces. So kita tahu dia ada 15, dia ada 15 term. Okay. Dan kita tahu yang S15 tu adalah 240 jumlah panjang tersebut. Okay. And then we also know that the longest piece of the wire. So we know that also T15 kita adalah 30. Alright. So calculate the length of the shortest wire. Maksudnya dekat sini kita nak cari dia punya A. So we can use the formula Sn sama juga dengan N over 2 A tambah L lah, last term. Because we know that our last term is 30. Okay, then this is A, maknanya shortest tu yang mula-mula lah. And we know that our Sn kita adalah 240, yang mana N kita adalah 15. Okay, so kita selesaikan lah. 240. So this one kita akan dapat 32. A tambah 30. So A dia adalah 2 cm lah. Okay. Then kita boleh masukkan dalam formula. So kita tahu yang T15 dia adalah 30. So kita pakai formula Tn sama juga dengan A plus N minus 1 D. We know that our T15 adalah 30. A kita adalah 2 tambah dengan 15 tolak 1 D. Okay. So selesaikan, kita akan dapat 28 sama juga dengan 14 D. So D kita adalah 2. Itu saja. Okay. So itu saja untuk arithmetic progression. Simple je. Dia ada formula sikit. Lepas tu yang menjadi masalah sebenarnya adalah pada yang macam application ni. Okay. Kalau macam direct suruh cari Tn, cari Sn tu cikgu rasa tak ada masalah buat kamu. Okay. So itu saja untuk video kali ini. Kita akan jumpa lagi untuk next video. Bye bye.